Cuan satu tu, cuan satu lah. Insya Allah. Baik. Bermulakan <tuh> kuliah malam ni dengan sama-sama membaca Umur kitab Ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aa salam. Aa wa salam. Al aa salam. Aa salam. أعوذ بالله من الشيطان المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله نحمده ونستعين ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مُدِلَّلَهُ ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Fa inna asdaqal hadis kitab Allah Wa hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Wa syairil umuril Wa kulu muhdasatin bid'ah Wa kulu bid'atin dalalah Wa kulu dalalatin finna Kalau Allah subhanahu wa ta'ala Bilqur'an al-karim Ba'na uzbillahi minasyaitanur rajim Lau azzanna hazal Qur'an Ala jabalin La ru'aytahu Khasi'an mutasaddi'an Min khasiatillah Fatil kal amsali nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Subhanallahu Azim Maksudnya kalau seandainya Quran itu diturunkan kepada gunung kanang, nasi gunung kanang itu akan menjadi hancur kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah Allah Subhanahu wa taala membuat perumpamaan. Fatil kal amsali nadribuha linnasi. Allah taala membuat perumpamaan bagi manusia la'allakum al, la taqilun tatafakkaru mudah-mudahan mereka berfikir eh alhamdulillah <coughs> yang dihormati bismillahirrahmanirrahim al-fadhil tu imam kemudian bismillahirrahmanirrahim al-fadhil tu bilal kemudian tuan siap pengurusi masjid jabatan kuasa masjid sidang jemaah muslimin muslimat mukminin mukminat wa ta'ala alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur pada Allah dengan keizinan Allah Taala kita dapat bersama sekali lagi malam ini. Uh, jadi malam ini kita start mana minggu yang pertama dan ketiga lah, eh, untuk kuliah kita. Selalunya minggu yang keempat, eh, kedua keempat, kedua dan keempat, jadi kita tukar. Uh, satu dan tiga eh? Sebab ada masjid yang minta untuk minggu yang keempat lah. Eh? Semua tak pasti lagi. Jadi ke tak jadi, tak pasti. Jadi kita sebabkan minggu yang pertama ketiga pun kosong. Sini memang tak ada kan? Satu tiga, jadi kita beralih ke minggu yang pertama dan ketiga lah. Eh? sini. Boleh tuan-tuan eh? Tak ada masalah kan? okay. Takut nanti kalau ada ada clash pula kan? dengan ustaz lain. Baik, insya-Allah malam ini kita sambung aa, berkenaan kedudukan keluarga dan penjagaan dalam Islam hari itu. Hari itu kita dah lihat berkenaan tanggungjawab isteri terhadap suami. Jadi malam ini kita lihat pensyariatan hak-hak anak dan ibu bapa. Pensyariatan pensyariatan hak anak-anak dan juga ibu bapa. Baik, tanggungjawab Tanggungjawab ibu bapa terhadap anak Pertama, nafakah Pertama apa tuan-tuan? Nafakah Ini tanggungjawab ibu bapa Terhadap anak Tak kisahlah Anak lelaki ke anak perempuan Jadi anak dia ha. Kalau ada anak angkat Diamanahkan Mana anak angkat pun kena jugalah ha. Kita uruskan bagi nafkah Ha, biasanya anak angkat ni dia adalah dia mak dia, mak ayah dia tinggalkan harta. Kalau mak ayah tak adakan harta, kita gunalah harta kita lah setakat yang kita mampu kan. Ya tu. Tapi kalau anak itu anak kita sendiri walaupun kita dah bercerai. Walaupun kita dah bercerai. Ha, kita dah kahwin lain, ni lakilah. <guluh> dah kahwin lain, jadi anak itu pun disebabkan anak itu anak kita maka tanggungjawab suamilah untuk bagi nafkah pada anak tersebut. Baik, hal ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala dalam Quran, fa in aradna lakum fa atuhunna ujuruhunna fa in a fa in ardana lakum fa atuhunna ujuruhunna dan jika mereka menyusukan anak untuk kamu maka berikanlah mereka upahnya. Ha. Cool. Maka jika mereka ni mereka ni mana isteri lah, isteri ataupun bekas isteri ha, mereka menyusukan anak kamu, maka berikanlah kepada mereka upah dia. Ha, upah ni kena bagi. Mana nafkah untuk anak tadi kena ada jugaklah. Dalam ayat ini Allah Taala telah mewajibkan bapa memberi upah bapa memberi upah kepada ibu yang menyusui anaknya sebagai nafkah anak tersebut. Ha, ini kalau umur biasa bawah 2 tahun lah. 2 tahun biasa ini macam menyusu dengan ibu dia. Tak kisahlah sama ada masih bersama dengan isteri ataupun tak bersama isteri dah bercerai. Tapi ada anak kita dia. Ada anak kan hasil daripada pernikahan dengan bekas isteri tadi. Dan anak tu pula bawah 2 tahun pula. Ah, ha, maka hendaklah bagi nafkah. Bagi nafkah keperluan dia lah, pakaian dia, makan minum dia dan sebagainya. begitu juga kalau seandainya dah lebih pada 2 tahun, lepas dah lebih 2 tahun anak tu masih lagi tak boleh nak bekerja. Dia masih belajar lagi, sekolah lagi. Jadi ayah dia kenalah ah ha, bagi nafkah. Sebab ada di kalangan ayah ni disebabkan oleh berlaku perceraian dengan bekas isteri dia dia tak ambil tahu lah. dia tak ambil tahu jadi bekas soal, bekas uh, isteri tadi bolehlah menuntut di mahkamah ikutlah pasal dia dah boleh tuntut mahkamah lah menafkan menekah yang tertunggak, tertunggak itu ha, gitu. cuma nak cerita pada kita di sini maknanya seorang ayah wajib bagi nafkah ah ha, kepuluan anak sebut. Baik. Kemudian 3.3.1.2. Di samping bagi nafkah memberi pendidikan. Macam tak kuat eh. Boleh. Ya. Memberi pendidikan dan pengajaran yang terbaik dalam hal ibadah dan juga akhlak. Ha. Jadi samping bagi nafkah beri pendidikan. Ngajar-ajarlah anak kita ni. Ngaji, baca Quran Kalau kita sibuk Serah pada isteri lah Kadang ada di kalangan suami ni sibuk Kerja, jadi tak ada masa Nak ngajar, isteri lah Kena mengajar, kalau isteri pun tak boleh ngajar Parah tuan Suami tak boleh ngajar Quran Isteri pun tak boleh ngajar Quran Jadi ni macam mana apa itu Hantarlah ke orang eh? Hantarlah ke ustazah ke Hantar ustaz ke dan sebagainya ini kalau pendidikan agama lah. Kalau bukan pendidikan agama. Biasanya pergi hantar sekolah lah. Kalau rendah, sekolah menengah. Macam tu. Ha, penting bagilah perbelanjaan dia. Bagi duit. Macam tu. Eh? Bayar yuran dia. Sebab ada. Ada ayah kadang mengelat. Tak bayar yuran. Dia nak anak dia pandai. Dia nak anak dia bagus. Tapi tak nak bayar yuran. Mengelat bayar yuran. Sedangkan bukannya banyak sangat pun oh, no, ayuran tu. Lailah kalau tuition, tuition ni mahal lah. Ini sekolah biasa je, bukannya tuition. Sekolah pagi kan. Dan sekolah petang, kapal. Kapal pun tak banyak ayuran dia. Pagi tu banyak sikit lah. Haa, macam tu. Baik. Sebab ada yang bapa ni mengelat. Mengelat. Eh? Dia nak tunggulah cikgu yang minta. Haa, <laughs> Sepatutnya tak payah tunggu cikgu minta. Ha, ada sebab apa ni dia mengelak. Dia ibu apa cikgu tak berapa kali minta atas surat lah. Tak juga dibayar-bayar yuran nak ada. Ha. Bukan tak ada duit, bukan dia tak kerja, dia kerja. Duit ada. Tapi tak tahu mana pergi duit dia. Pasap Ni tu. Eh? Ha, kita sangka baiklah. Baik. Jadi memberi pendidikan dan pengajaran terbaik dalam hal ibadat, dalam hal ibadat dan juga ah, akhlak. Ha, ah, ini penting sekali lah. So maknanya bukan hanya dalam pendidikan dalam bab dunia, sains, matematik, kan? Ha, ah, bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan sebagainya. Sampai yang paling yang paling utama ialah dalam bab ibadah, bab semayang, ngaji, dia paling pertama mengaji. Dia nak tahu semayang tu, dia kena tahu mengaji dulu. Kalau tiba-tiba nak tahu semayang, bacaan semayang, tapi dia tak mengaji, tak jalan ada. Dia mengaji tu yang pertama sekali tu. Dia boleh baca. Dia boleh baca, dia boleh menghafal suatu patia, dia boleh menghafal apa tu? bacaan dalam tahayat akhir, tahayat awal. Kemudian dia boleh baca kunut. Uh, hasil daripada dia mengaji. Kalau dia tak mengaji, tiba-tiba dia nak hafal bacaan dalam salat, memang susah lah. Sebab dia punya dia punya basic tu pun dia tak tahu. Tiba-tiba nak. Lepas tu nak anak dia baik. Pencapaiannya anak anak dia baik. Kalau maknanya kafar tu dia nak orang kata 8A dia nak anak macam tu. 8A. Eh? Ha, jadi tak dapat 8A sebab anak dia pun tak mengaji. Mahapal pun malas. Semayang pun tak ada. Mak ayah pun tak semayang. Jadi macam mana nak dapat keputusan yang baik? Tak dapat dah. Dia kenapa? Kerana dia bermula daripada rumah. Mak ayah sendiri. Kalau mak ayah boleh bagi contoh baik, insyaAllah. Nak anak pun boleh berjaya, insyaAllah. Kita tengok. Mana-mana pelajar yang orang kata boleh mengaji. Yang boleh baca Quran. InsyaAllah pencapaian kapal dia tu baik lah. Kalau tak dapat 8A pun 7A kan. 6A pun tak ada lah. Nah, <tuh> eh? Ha, satu lagi dia kena tahu baca jawi. Sebab kafar ni dia soalan ni banyak jawi. <tuh> soalan ni jawi. Kalau jawi pun dia tak boleh baca, memang dia belasah lah jawapan tu. Dia memang belasah je. Ha. Ya, ya, tidak. Ya, tidak. Ya, tidak. <tuh> jawapan tu je. Dia nak buat ayat pun dia tak kerti. Sebab apa? Dia baca pun tak kerti. Ha, Itu yang susah. Banyak yang pelajar-pelajar yang kafar ni. UPKK ni kan. Kafar pun UPKK dia tak baik pelajarannya. Pencapaian dia tak baik. Kadang A e pun tak ada. Sebab apa? Dia tak kerti baca jawi. Ha, sebab soalan UPKK ni banyak jawi. Kalau dia tak kerti jawi memang tak boleh jawab. Dia ha, main belasah lah tu, tu. Boleh tak boleh. Kadang disalin balik soalan tu. Cikgu tu balik bagi soalan. Dia salin balik soalan tu. Wepo nak salin soalan tu kita nak jawapan dia. Memang salah lah. Confirm salah lah salin soalan. Nampak tak? Ha. <laughs> Bongih lah tu Ustazah tu. <laughs> Sebab anak murid dia tak boleh nak jawab. Baik. Jadi hal ni berdasarkan hadis. Hadis Rasulullah SAW. Kuala Rasulullah SAW. Adibu awladakum ala salasi khisalin Hubbi nabikum wa ali baitihi wa kiratil quran Eh? Jalan tak ni? Jalan? Part lain sini tak apa-apa okay ni? Ha, ni live kan? Live Saya Takut kadang dia tak jalan Dia mati macam tu je Kalau tempat lain insyaAllah lah Cantik lah lain lah okay, ke sini Lain tak apa cantik eh? Ha. Al-Arab. Okeylah tu. Baik. <coughs> Jadi apa sabda Rasulullah SAW? Apa pesan Nabi pada kita tuan-tuan? Adibu awla Adabkan oleh kamu akan anak-anak kamu ala salah sikhisalin. Di atas tiga perkara. Atas kita tiga perkara. Pertama, hubi nabikum. Cinta kepada Nabi kamu cinta kepada Nabi, cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana kita nak bawa cinta pada Nabi? Sedangkan kita pun tak cinta Nabi. Ha. Oma ayah pun tak cinta Nabi. Tak? Mak ayah pun kadang tak nak pergi dengar pengajian. Ceramah-ceramah pun tak nak pergi dengar join. Eh? Kemudian ada majlis lawat pun tak nak ikut yang mana nak kata dia cinta dengan nabi sedangkan mak ayah pun tak cinta macam mana anak nak cinta ha dia memula mak ayah cinta dulu bila mak ayah cinta nabi maka anak apa nak ikutlah anak apa ikut akan cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian wa ahli baitihi dan ahli baitnya ahli keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Siapa adik keluarga pada Nabi? Itulah isteri baginda Rasulullah Anak-anak baginda Rasulullah SAW. Kemudian pak sedara Rasulullah SAW. Mana yang ada kait hubungan hubungan kait dengan baginda Rasulullah SAW. Jadi macam mana nak cinta dengan ahli baik dia? Sedangkan ahli baik pun tak kenal. Ah ha, banyak cerita apa? Banyak baca cerita-cerita yang bukan-bukan. Cerita-cerita yang hayalan-hayalan ni. Banyak orang kata main game je. Handset kan masing-masing kan ada budak-budak sekarang semua dah ada handset Sebab apa? Sebab belajar online. Sebab belajar online kan disebabkan COVID itu kan ramai online. Semua boleh katakan semua pelajar lah. Boleh katakan majoriti pelajar ada handset sendiri. Anak saya pun kan semua ada handset semua satu. Anak saya tujuh orang semua tujuh-tujuh ada handset. Yang paling kecil tu tiga atas satu. Ah, So, Tapi tak apa yang dia tak adalah canggih macam yang kita. Janji dia dapat online, online dengan cikgu gue, eh? Dengan ustaz dia. Eh. Ada kelas kan kadang, kadang kadang online. Cuti-cuti ni ada lagi kelas Itu Ni tangguh seminggu tuan. Ah, ha, Tak bila habis pun tak tahu lah ni. tangguh punya tangguh. Takut <tangguh> akan datang tangguh lagi. Ha. Harap-harap orang kata bulan tiga ni dah masuk lah. Untuk orang kata sesi pengajaran pengajar pelajaran 2022. Ini masih lagi sesi pengajaran 2021 ni. Masih lagi kan? Baru nak masuk orang kata uh, penggal yang ketiga ni. Mana ujung bulan tiga ni baru habis penggal yang ketiga. Baru nak masuk sesi 2022. Besok sesi 2022 pula bila pula habis eh? Tak tahulah kita bila habis, habis. Takut tahun 2023 pula buat habis. Sesi 2022 tu. Ha, macam tu Keadaan zaman sekarang lah. Sebab kalau COVID ni kan. Ha, baik. Jadi, kan. Nabi kata. Kan, ajarkan oleh kamu akan cinta kepada Nabi kamu. Mana ajarkan anak kita cinta pada Nabi. Cinta kepada Ahli Bait Nabi dan yang seterusnya waqira atil quran dan cinta kepada quran sayang kepada quran ha, kalau mak ayah sendiri pun tak nak baca quran tak suka quran jadi macam mana anak kita nak sayang quran suka quran sebab anak-anak dia tengok mak ayah kan semua tengok mak ayah eh ha. baik yang cikgu tu cikgulah Cikgu memanglah kat sekolah tu memang memanglah didik anak supaya anak-anak anak-anak ni supaya cinta Quran. Tapi kalau hanya sekadar di di rumah saja hanya di sekolah saja tapi di rumah pun tak diserapkan dengan Quran pun tak boleh juga. Apalagi zaman sekarang ni anak kita banyak lebih banyak di rumah berbanding di di sekolah. Kalau budak SPM yang gitu tuan, tahu pun lah pokok tahu berapa hari juga eh dekat dekat sekolah tu. Banyak online di rumah sudah yang SPM. Ah gitulah. Eh, itulah yang suasana yang okey, suasana Covid ni tak boleh apa. Baik, begitu juga dengan hadis Rasulullah SAW. Qala ala salatu wassalam ala kullukum ra'in wa masulun an ra'iyatih. Fal amir allazi ala nas ra'in wa huwa masulun an ra'iyatihi wa rajulur ra'in ala ahli baitihi wa huwa masulun anhum wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha baiti ba'liha wa waladihi wa hiya masulatun anhum wal abdu ra'in ala mali sayyidihi wa huwa masulun anhum ala fakullukum ra'in wa kullukum masulun an ra'iyatihi maksudnya apa tuan-tuan sabda nabi sallallahu alaihi wasallam ingatlah kamu semua adalah penjaga yang dipertanggungjawabkan terhadap penjagaan kamu. Pemerintah adalah penjaga yang dipertanggungjawab terhadap rakyatnya. Ha. Kemudian seorang lelaki adalah penjaga ahli keluarga yang dipertanggungjawabkan terhadap mereka. Kemudian seorang wanita adalah penjaga rumah tangga suami dan anak-anak yang dipertanggungjawabkan terhadap mereka. Seorang hamba adalah penjaga harta tuannya yang dipertanggungjawabkan terhadapnya. Ingatlah kamu semua adalah penjaga yang dipertanggungjawabkan terhadap jagaan kamu. Eh? Mana setiap kita ni adalah penjaga ataupun pemegang amanah. Setiap kita pemegang amanah. Dan kamu akan ditanyalah tentang amanah. Kulukum ra'in wa kulukum nasulun ar-ra'iyyati. Setiap kamu adalah penjaga dan pemegang amanah dan kamu akan ditanyalah tentang amanah. yang menjawab pada kamu. Haa, jadi. Eh? Kalau anak-anak kita dah besar tuan-tuan, kita terlepas tanggungjawab tu. Anak-anak kita semua dah besar, alhamdulillah lah. Semua dah besar, dah berkejaya, dah ada kerja. kita ha, dah terlepas dah kita tu. Ha, masalahnya kalau anak kita ni masih kecil. Bawah 18 tahun, bawah 15 tahun anak kita masih lagi tanggungjawab kita. Kena bagi nafkah kan, bagi persoalannya, pakaian dia, kasut dia. Ha, jangan nak kata tak bertukar-tukar tu yang pakai kan tak bertukar. sedangkan ayah hat eh, tahu berkali-kali lah. tukar baju dah kojab tukar kojab tukar kan kasur kojab tukar katok kojab bekas spring kojab tukar, kajab, tukar. Kau punya cat baru ah ha, lepas tu oh motor sana motor sini eh solek sana solek sini dia punya kereta eh tapi eh uh, yuran anak pun tak terbayar ada nya tu Yuran sekolah, yuran sekolah anak pun tak terbayar tuan. Asyik tu tunggak ya. Sampai cikgu pun dah bising. Ha, mana ni tak bayar-bayar. Ha, gitu. Eh. Jadi sepatutnya ada aja tu. Dia tak prihatinlah anak dia. Ha, dia tak tahu. Dia nak anak kan, dia nak anak dia berjaya, dia nak anak dia bagus. Dia nak anak dia pencapaian terbaik. Ha, dia nak anaknya tahu membaca, menulis, mengira. Semua-semualah dia nak anak dia. Tapi tak nak bayar. Ha, dia tak nak bayar. Tak nak orang kata berkorban lah. Untuk bagi duit. Bagi bayar kelas, tuition ke apa. Semua dia tak nak. Dia nak orang kata dengan kangkung macam tu. Dengan kaki macam tu. Ya. Tak dapat lah. Eh? <coughs> Baik, soalnya. Tanggungjawab anak terhadap ibu apa? Okey, tadi tanggungjawab bapa kepada anak. Kalau sini dia kata nafkah. Kemudian tadi beri pendidikan dan penjagaan terbaik dalam ibadah dan akhlak. Eh, kemudian apa lagi lah yang ada kaitan dengan anak-anak ni? Bagi nasihat, bagi tunjuk ajar dan sebagainya. Eh, kalau anak kita bersalah, buat benda yang tak elok, maka kita kena tegur. Kena bagi nasihat. Itu pertambahan lah yang ada yang sepatutnya kita tambahkan lah boleh tambah sendiri lah. Tanggungjawab ayah dan anak ni besar tanggungjawab dia. Ha. Ibu ni dia sambil ibu dia tu sambilan je, sampingan dia tu. Paling besar ayah dia lah. Mak ayah, ibu dia pun senang masuk syurga. Ya ayah ni payah masuk semua dia tanggungjawab dia. Anak-anak dia. Baik, kemudian tanggungjawab anak pada ibu apa? Pula macam mana? Tanggungjawab anak pada ibu apa? Pertama, taat kepada ibu apa dalam perkara yang bukan maksiat. Eh, taat kepada ibu apa dalam perkara yang bukan maksiat dan berbuat baik kepada kedua-dua ibu bapa. Sebagaimana Allah Taala sebut dalam Quran, "Wa bil walidaini ihsana." Wa bil walidaini ihsana. Dan bagi dua ibu bapa kamu nak lakukan berbuat baik. Ha, ini ni tanggungjawab anaklah. Tadi tanggungjawab ibu bapa. Ni anak pula. Mana anak kena patuh dan taat kepada perintah ibu bapa. Kalau ibu bapa besok eh dia dah dia dah fakir mana tanggungjawab anak pula dah. Kan bagi nafkah pula. ayah. Kalau anak tu dah bekerja. Kan gaji pun okey. Dia pula lah. Kena bagi mak ayah. Jangan mak ayah minta. Ada separuh ni tu tuan. Mak ayah yang minta. Baru bagi ya. Jangan tunggu mak ayah kita minta. Ha. Ada duit tu bagi. Berapa yang ada? Eh? Ada seratus, bagilah seratus. Balik kampung tu jumpa dia, bagilah seratus. Ada lima puluh, ha, bagilah lima puluh kan. Ada dua ratus, bagilah dua ratus. Sekali balik tu. Eh, Kalau mak ayah kita tinggal dengan kita, senang. Ada mak ayah kita tak tinggal dengan kita. Dia tinggal tempat lain. Dia tinggal dengan kakak ke, dia tinggal dengan abang ke, dia tak tinggal dengan kita. Walaupun abang yang dia tinggal dengan abang ataupun dia tinggal dengan kakak gitu. Bukan makna kita terlepas. Tak. Ha, ada anggap macam tu. Alah. Abang ada, kak ada semua. Makan cukup, semua cukup. Ha. Ha, jangan ambil kira macam tu. Kita sebagai anak, kalau kita dah bekerja walaupun tak tinggal lagi dengan mak ayah kita, kita kena bagi juga Jangan tunggu mak ayah tu minta. Ada sepauh tu tunggu mak ayah minta. Ada tunggu tu, tunggu, tunggu mak ayah minta. Bolehlah sikit nama ha. kan? Ha kereta cantik lawa nampak eh. Bagi lawa mak sikit nah. Ha nak ambil ah. Tunggu minta. Kalau tak minta sonya boleh kan? Sonya boleh kan? Ha gitu. Alhamdulillah mak tak minta kata kan. Ha alhamdulillah ayah tak minta ni. Ah, ha, boleh lah orang kata boleh benda lain kata kan. Jangan jadi macam tu tuan Baik. Jadi tanggungjawab pada ibu bapa, taat pada ibu bapa dalam perkara yang bukan maksiat dan berbuat baik kepada kedua-duanya. Wa qadha rubbuka alla ta'budu illa iyyahu wabil walidayni ihsana. Ha. Dan Tuhanmu telah perintahkan supaya engkau tidak menyembah melainkan kepadanya semata-mata dan naklah berbuat baik kepada dua ibu bapa. Naklah berbuat baik walaupun kadang ada juga tu. Ada juga perkara-perkara yang kadang-kadang kan kita tak setuju dengan mak ayah kita. Mak ayah kita nak macam ni, kita nak macam ni, tak setuju. Bila tak setuju tu bongih lah tu. Bongih, masa menengking mak ayah kan. Ha. Sebab apa? Tak setuju dengan putusan dia. Ya lah macam tu. Ya, eh, naklah kita mengawal lah diri kita. Kalau mak ayah kita minta balik kan. Ha. Bahas ini semua dulu. Lepas tu kau kocik-kocik dulu semua dia belanja. Pulangkan balik dia belanja tu. Dulu yang yang kau menetik dengan mak tu. pulang pulangkan balik susu tu. <laughs> pulangkan balik susu yang kau menetek tu. Macam mana nak pulang kan? Boleh? Tak boleh nak pulang kan? Macam tu. Ha. dulu kau kocik kau berak tu kocik dulu. Semua mak yang Ah, kan? Sekarang ni bila mak susah so, mak sakit so, kau boleh tak cebuan. kan? Boleh tak? Ha, sonyap dia kan. <laughs> sonyap tak boleh tu. Ha. eh? Jadi dia pun walaupun ada mak ayah kita kadang-kadang kita tak setuju dengan pandangan dia. Sebab umat ni lah ialah kadang apa lagi kalau umat kita ni kadang dia tak faham teknologi. Kita ni orang orang kata generasi apa tuan? Generasi Y, generasi Z. Ha. Generasi yang kata komputer kan? Ha. Generasi moden zaman sekarang ni kan semua maklumat di ujung jari. Tekan dia kan. Ha je tu. Kalau nak beli sesuatu tu tuan, tekan dia. CMB klik ha, kan. CMB klik. Aa, apa tu? Maybe Maybank dot apa tu you kan. Senang je. On tu tua mana ada roti? Mana nak dicolek dia? Mana nak dicolek dia? Mana nak เราลองเอาม่แน่นั่นเลิกไอมานนี่ฮะเจนยามาเจลเจลฮะอ่าปวยได้มาสู่แรงกอนเบ่งเนี่ยเดี๋ยว transport ดีออกมาเป็นอ่าเดี๋ยวมไอ้ปัญญาเป็นเจนอมเป็นเจนยาไฮโดรปัญญาเดี๋แต่บุลันมาสู่ยันเดี๋อแต่ดูได้รับไปพลวงเดี๋ยว transport ดีออกมามาสู่ไอ้คนนี้มออกมาถึงไอ้มานปีด้วยนี่แต่ดูอ่างันจา Saya tengok tak ada duit mak kan. Eh yang itu banyak duit dalam ni. Tak ada dah. Tak tahu dia dah mak. <laughs> duit dah masuk di kondi. Masya Allah. Tuan. Ada juga macam ni. Pasal macam tu tu. Ha. tipu mak kan. Harap-harap janganlah berlaku ke itu. Kita kan. Itu. Baik. Kita. <coughs> Baik. Jadi kalau seandainya mak ayah itu. Mengajak perkara maksiat. Haa maka tak wajib dah taat. Apalagi contohnya kalau seorang itu dia mu'alaf. Dia mu'alaf, dia masuk Islam, dia masuk Islam seorang, mak ayah tak masuk Islam. Walaupun dia tak mak ayah tak masuk Islam, dia kena juga buat kata buat baiklah dengan mak ayah tadi. Tiba-tiba mak ayah eh, kata ngajak benda tak elok. Ngajak sembah patung balik, sembah berhala balik dan sebagainya. Minta supaya dia mutat keluar pada Islam semula kan. Ha, jadi tak wajib taat dah tu. Eh? Itu juga kalau mak ayah kita Islam, kita pun Islam. Tapi ni ngajak benda tak elok mak ayah sendiri. Tak wajib kita taat dah. Ha. Nah, kita kena nasihat cara baiklah lah pada dia. eh? Wasahib huma fi dunya ma'rufa. Kata Quran. Wasahib huma fi dunya ma'rufa. Dan bergaulah dan mereka di dunia dengan cara yang baik. Kemudian 3.3.3.2. Apa lagi tanggungjawab anak pada mak ayah? Memberi nafkah. Dia kata. Memberi nafkah sekiranya mampu kepada ibu bapa yang fakir. Sebab ada ibu bapa yang fakir. Ada ibu bapa yang sakit terlantar. Kalau sakit terlantar tu tak ada apa lah. Kerja pun tak boleh. Jadi berharap mengharap pada anak dia. Anak pun pun tak tahu je. Kan? Ha, tak tahu je. Ha, berdosa lah anak tu. Berdosa lah. Tak ambil tahu kan. Ha. Jadi kena lah bagi. Tak banyak sikit lah berapa yang mampu. Kau lah adik-beradik. Kalau adik ada berapa, berapa orang. Tujuh orang. Lapan orang. Share lah adik-beradik. Ha. Sebab ada patah menyatakan. Kan. Ha, apa tu. Om oh, Mak. Seorang boleh jaga. Sepuluh orang anak. Sepuluh anak tak boleh jaga anak. Tak boleh jaga mak seorang. Sepuluh orang anak tak boleh jaga anak mak seorang. Sedangkan mak seorang boleh jaga sepuluh orang anak. Ha, itulah yang riti yang berlaku. Lah. Masing-masing berselak-selak tu. Angah lah jaga. Alung lah jaga. Ha, acik lah jaga. Dia tak nak jaga. Ha, ataupun berselak-selak. Semua nak mengelak daripada jaga. Masing-masing bagi alasan. Sibuk, tak ada masa nak jaga, tak ada masa nak tengok. Ha. Eh, sibuk bekerja, jadi tak ada orang ke rumah. Jadi eh, jangan letak umat ke rumah dem. Letaklah umat ke rumah kau. Terima kasih menyalak. Eh? Tapi ada juga jenis umat ni tuan-tuan. Umat ni pula kadang dia tak nak duduk rumah anak eh. Dia suka duduk kampung. <coughs> Walaupun ma tu ma buruk, ma buruk, ma bersako, Kan anak-anak ia ajak. Jom lah tinggal kat kelupu. Jom lah tinggal kat kolang. Jom lah tinggal kat Melaka. Mak ada Melaka. Mak besar semua tu. Haa. tanda dia tu. Dia nak duduk seseorang tu. Ada juga pesen macam tu. Tak ada apa Jadi anak lah kalau balik. Kalau kalau omak ayah ni tak nak dudukkan anak eh, maknanya siapa kena balik? Omak kena pergi ke atau anak kena balik? Anak lah kena balik. Ha, sibuk macam mana pun, kena lah balik. Ha, tak boleh balik, telefon. Tak boleh telefon, online kan? Ha, sekarang kan senang, boleh call, nampak gambar orang ni. Eh. Ha, video call, nampak tak? Senang kan? Video call lah. Eh? Ni tak ada orang telefon. Sampai rumah eh. kau lah kodai Cina dia bawa lah handset tadi. Kan? Ha. Umat pun tanya lah dekat. Tapi tahu lah dekat kodai handset Cina tu. kan, dia kata tengok lah handset dia ni tak berbunyi-bunyi ha. Kita tengok apa yang rosak eh. <laughs> apa yang rosak handset ni. Ah handset canggih. Tapi tak ada bunyi-bunyi lah -bunyi Dah sebulan dah tak bunyi. Cina you know, tu pun tengok lah cek cek cek. Tak ada yang rosak ada ha. Puan kata. Ha. Cik tak ada yang rosak ada. Semua okey je. Sekol okey je. Ha. Apa masalah tu? Anak ni eh, tak telefon. <laughs> anak dah sibuk sana. Kerja sana. Sibuk sini. Ada anak kata resi suami dan lah, sebagainya. Dia sibuk. Dah tak. Dah, tak telefon ni mak ayah itu. Ha. Jadi. Jadi umat ingat, orang kata handset eh, dah rosak. Sebenarnya saya tak rosak? Anak tak telefon. Ah ha, itu. Baik. Kemudian beri nafkah sekiranya mampu kepada bapa yang fakir. Ha, ini berdasarkan hadis Rasulullah SAW. Qala Rasulullah SAW, Inna min atyabi ma akal rajulu min kasbihi wa walihi min kasbihi. Yang bermaksud, sabda Rasulullah sebaik-baik makanan seseorang adalah daripada usahanya sendiri. Dan anaknya adalah daripada usahanya. Wa waladihi min kasbi dan anaknya adalah daripada usahanya sendiri. Jadi mana sebaik-baik makanan adalah usaha kita sendiri lah. Ada meniaga kan, kerja sendiri dan sebagainya. Aa, ada juga yang makan gaji kan. Tak nyapikan ramai juga yang macam makan gaji. Tapi yang sebaik-baiknya kerja usaha sendirilah. Halal. Gitu. Kemudian kalau kita dah dah bekerja, dah ada duit, mululah pada mak ayah tadi. sekarang ni orang kata klik je. Masing-masing ada akaun maybe to you. Saya ambil klik kan. Klik je kan. Masuklah akaun mak ayah. ni tak masuk-masuk. Tak jumpa-jumpa dia -jumpa punya klik tu. ha. <laughs> Baik. Itu juga dengan hadis Rasulullah. Qala <kula> alaih salatu wassalam. Anta wa maluka li walidika. Inna auladakum min atabi kasbikum. Wa kulu min kasbi auladikum Okay. Wa kulu min as kasbi auladikum Kamu dan harta kamu milik ibu bapa kamu. Kamu dan harta kamu adalah milik ibu bapa kamu. Dan anak-anak kamu adalah sebaik usaha kamu. Dia suruh makanlah daripada hasil usaha mereka sendiri. Hasil daripada usaha mereka. Mana anak tadilah. Ha, anak tadi, mana kalau anak tu dah bekerja. Kalau anak tu tak bekerja tadilah. Kemudian ada juga mak ayah ni kadang dia, dia pun berduit. Ha, dia tak mengharapkan duit pada mak, mak, anak dia. Sebab dia berduit. Pencen. Pencen polis Singapura kan. ah ha, <laughs> macam Pencen polis Singapura ha, Ataupun pencen Nabi lah Pencen tu lah ha, Besar kaji kan Pencen ni pun besar ha, Makan orang kata tujuh keturunan pun tak habis Lebih banyak ya, Keturunan pun orang kata Tanah banyak Kobau banyak Lombu banyak Kambing pun banyak Sawah pun banyak Kamu watah pun banyak Kamu kelapa sawit banyak <laughs> Sawah banyak Tuan-tuan dalam bank tu banyak tu Kodai pun banyak Sepuluh kadai kan. Banyak kan kan. Rumah sewa lagi. Rumah sewa dua puluh kan. <gum> banyak. Uh, jadi dia tak mengharapkan duit mak anak eh. Sebab duit banyak. Itu uh, lainlah. Uh, mana kalau anak dah bagi, bagi. Tak bagi tak apa. Sebab duit banyak. Uh, Makan tujuh kutu nama tak habis. Ini mak ayah fakir. Kan mak ayah fakir. Tak ada duit. Opel tu sakit aje. Ha, lantar pejabkan nak buat operation, nak buat tu bedah tu bedah ni, duit tak ada. Ini marak pada mak ayah. Mak anak dia, anak pun tak tahu je. Ha, macam tu. Ha, hari tu lah. Minta sumbangan sana, minta sumbangan ni, bantuan sana, bantuan sini. Minta lah bantuan daripada bayi tu mal. Sebab mak, anak ada. Anak ada, duit ada tapi kita tak tahu je. Ha, sebabkan Awamak oh, perlukan rawatan. Perlukan buat rawatan susulan. Sekali rawatan susulan dah berapa habis eh? 3,400 juga habis. Kemudian kalau yang kena dialisis kan? Kalau kena dialisis kan? Ha. Yang bersihkan darah tu kan? Buat pinggang eh? Ah macam tu. Kita sekali buat dia dah berapa kan? Kalau tidak pun 500, 600 lah sekali buat. Dialisis tu dialisis tu kalau dia kalau dia duduk mesin tu paling tidak pun orang kata 4 jam 4 jam tu tuan duduk ke mesin tu tunggu dia dah bersihkan darah tu 4 jam lepas tu bayaran lagi 3400 besok buat lagi kan 4 jam lagi mengadap ha besok rusuh buat lagi kan kena basuh cuci selalu ha Terparah kan kalau anak-anak tak bantu memang susah. Parahlah ha. tu. Ah, baik. Ya harap-harap kita semua sihat, eh. Kita semua sihat dan kita tak menyusahkanlah anak-anak kita. Macam gitu. Baik. Dalam hal ini terdapat banyak lagi hukum yang berkaitan dengan penyusunan kehidupan berkeluarga. Hukum-hukum dan syariat ini menjelaskan betapa Islam memberi sepenuh perhatian terhadap keluarga dan juga memeliharanya dan juga memeliharanya gitu. Kalau dalam nak kata kalau kata sini tanggungjawab anak pada bapa ni disebut dua je. Tapi boleh tambah lagi. Kalau apa -kala sebut dua tambah lagi lang. Eh, kalau mak ayah kita dah terlantar macam tu, dah tanggungjawab kita juga. Uruskan dia. Dah terlantar kan? Ha, bukan je nafkah kita kena bagi, uruskan juga satu lagi. Uruskan kehidupan dia. Hantar dia ke mana? Dia nak pergi masjid. Hantar dia ke masjid. Dia nak pergi surau. Hantar dia ke surau. Eh, dia nak pergi kodai. Eh, hanya pakai kursi roda lah. Kaki pun nak kena potong. Asyik pakai kursi roda. Jadi yang siapa yang tengok jawab tu? Anak juga tengok jawab. Ah, ha, jangan serah kau lain. Sebab serah kau lain. tak tahu je. Baik. Ah, ha, cukup dah sekarang tu tuan, perbincangan kita malam ini. InsyaAllah kita akan datang, datang kita masuk tajuk baru. Perempuan yang haram dikahwini yang akan datang. InsyaAllah. Wallahu a'lam bisawaf wa ilaihi marjumah. Baik, saya buka soalan. Kalau ada soalan, semua saya tutup. Tetap. Ada? Tak ada? Tak ada. Kalau tak ada, kita tutup. Auzillah ibn al rajim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalam ala syafi'i masyarakat wa ala alihi wa sahbihi ajman. Allah mazidin a'iman na'fiya wa yakinah al wa ma'ala al -Mu mutakabbala wiskan halalan mubarakatan kasira wa siyanifatai alim na'ilana kulubana binuri ma'rifataka wa sahna'ala alifin. اللهم أفقنا في الدين اللهم أفقنا في الدين اللهم اجعل هذا جمع المرومة وتفرقنا من بعده تفارق المأسومة ربنا افتح بيننا وبين قومنا الحق عن تهفاتهم ربنا فافلنا لنا ذنوبنا وكفر سياتنا سيئاتنا وتوبنا من أبرام ربنا آتنا في الدنيا سنة وفي الآخرة حسنة عزبنا الحمد لله رب العالمين قبر الله منكم